Okay guys, so aku buat dekat jauh ni. Pening tu. Satu hari sampai ke malam ni. Dah gelap lah. Okay, so hari ni kita nak deliver MVI ni. Nah. Jangan tinggu lah sini. Okay, so pergi agak dia. Asal dia bahagia. Okay, so ini kita nak deliver motor ni. Okay. Ah, dia. Oh, ni nak pacak nanti. Ah, tayar main. Okay, so ini kita dah siap. Motor ni kita nak biasa nak simpan sikit dengan owner kan. Nak tanya khabar kan, sehat ke tak, hari ni hari jadi. Masak hari ni. Okay, so nama siapa kak? Nama saya Lini. Daripada Team K Garage. Team K Garage ya? K Garage ya? Nanti kita cerita apa di sebalik K Garage ni. Okay kak, saya nak tanya sikit pasal motor ni. Macam mana boleh keluar idea nak buat colour, orang cakap ni colour Y10 V2 kan? Yes. Haa, lepas tu macam mana boleh buat design, orang cakap ni design Danny Robert. Macam mana boleh combine dengan colour ni, macam mana boleh fikir macam dia buat size. Belum kita nak tahu. Okay. Sebabnya salah satunya sebab suami sendiri pun kita tak suka dengan mas. Tapi tak nampak macam mas, dia cuma macam ala-ala skripi. Tapi okey nice, kena dengan kehandsomean dia tu. Ni kan nak Kasia ni. Kasia. Kan nak Kasia ni. Tapi ori dia punya Robert. Dia punya design jadi Robert. Tapi kita ubah. Kalau siapa datang sini, design dia jadi Kenny Mamu. So kita ubah design tu. Siapa yang datang bang, saya nak spek macam ni. Okay, datang bang, saya nak ikut spek Kenny Mamu. Nak datang je cakap macam tu. Lawa ayat tu. Jadi putih ni kita gantikan Nescafe OS. Sebab dia sebab minum Nescafe OS, jadi kita nampak dia tu berbeza. So pandai lah menarik perhatian kat sini. Sweet lah, sweet. Very sweet. Dengan sini. Kenalah dengan dia punya kotak-kotak ni. So husband I tak boleh pakai putih. Kalau dia pakai putih nanti dia jadi gebu. Itu. Dia tak boleh pakai putih. Okay. Dia kena jadi hitam sikit. So yang motor ni guys, banyak husband dia bawa lah. Kat ni, dia kata ada free, dia ikut lah. Okay. So dah tahu dah sebab apa dia pilihkan macam ni. Mana dah time dia tu. Ada minum Nescafe. Minum Nescafe guys. Minum Nescafe. Okay. So kat sini, tu cerita sikit apa di sebalik kegaran ni dan apa kat sini buat pekerjaan. Saya sebagai admin dekat Kegaraj. So siapa yang nak endorse ke, nak tukar modified kereta ke, tukar enjin ke, bersewaktu dengannya, bolehlah datang ke workshop Kegaraj. InsyaAllah harga pun terbaik. Jumpa husband saya, runding dengan dia. Kalau dia rasa mahal sikit, tak apa picit dia sikit, insyaAllah boleh. Picit, jangan picit lain ni, picit. Picit sikit je. Bagi sempang lain. So Kegaraj ni sebenarnya ada buat convert engine, nafkat apa semualah. Dan macam tadilah endorse engine apa semua ada buat lah. Tapi banyak buat kekar lah. Untuk kekar lah, specific kekar lah. Tapi untuk kereta lain insyaAllah boleh datang lah. Lepas tu kat ini ada buat untuk towing kat motor kan? Towing motor, okey. Jadi kalau ada lagi itu motor? Motor masa kejadian, ada lagi. Kalau siapa-siapa nak towing motor boleh call nombor. Nak pindah rumah ke apa kan, nak angkat barang boleh pakai. Ini ada 4x4, kena buat iman dia juga. Kita nyambung masa lagi. Dah lama sangat nak cakap. Owner pun dah tak nak cakap. Okay, so kita nak minta sign dengan Wish. Okay. Kat sini. Dari mana orang boleh? Boleh tapi ni, sign. Nak nyanyi ke? Nak nyanyi? Boleh. Eh jadi kan? Depan ni. Depan. Are you ready? Mamu nak ikut sikit-sikit. Are you ready? Okay guys, hari ni semalam kan? Jadi semalam jadi kat sini. So kita cakap daripada Tiara Sofa, kita ucapkan happy birthday.
Tengok, ada wish. Dah ready dah tepung ni. Okay guys, okay. All the best Rizal. Ready, satu, dua. Diorang punya team memang the best. Siapa nak buat stiker, segala apa-apa stiker ataupun apa-apa design, boleh sembang dengan owner, nama dia Rizal ataupun partner dia. Bersembanglah macam mana apa semua nak, dia akan buatkan. Tapi boleh je, sentiasa di belakang kamera. Tangan sikit, selalu ada. Okay, so guys, yang mau masa terima kasih kat sini kerana support orang tu kau tahan. So siapa nak datang buat spek ni, Kenny Mamu, ingat eh? Kenny Mamu. Okay, so guys, jangan lupa subscribe YouTube channel kita. Tengok video ni dekat YouTube juga. Tengok dekat kita IG page, Insta, Facebook, semua ada. Okay? Okay. See you, bye-bye. Check it out.